apa kita actually kita tak apa directly highlight this is administration action, and from the term itself pun administration action kita faham action yang which require administrator yeah to act on a certain direction. So the direction is direction from the court. Nanti saya tunjuk pada you. Okay, kita dah banyak macam kes sebenarnya. Kebanyakan kes pun adalah based on administration action ni. Order 80. Okay. Itu topik kita last kali lah. Topik on apa ni, saya tunjuk yang kuasa online je. Okay, kalau you tengok you punya kuasa online pun kita dah covered almost topics lah eh. Jadi topik on amanah raya ni kita plan untuk kita invite Cik Rafi untuk next meeting untuk deliver the topic. Cuma belum dapat lagi endorsement from faculty. And once the faculty endorse nanti baru kita saya tak ada masalah tu eh. Cuma nak tunggu formality saja eh. So next week tu insyaAllah kita dengar sharing session dengan Cik Rafi lah eh, on amanah raya. Okay. Okay, yang ni saya tunjuk kursus online. Kursus online. Ini dia. Okay, kursus online ni. Okay, see, kita boleh have covered most of the topics. Okay, tiga administration action saja. Okay. Rights, testesis, metastasis. Okay. Administration from Sri Masjids. KBS. Citation. Combination. Okay, okay ni administration action eh. Administration action. Okay. Succession and trustees ni boleh tengok daripada kes-kes ni kan. Ada kes yang kita dah baca juga eh. Kes, ada sesuatu kes kita dah baca. Satu aslam ni saya tunjuk you hari ni. Yap, ni yang kita dah baca. Dia kumari dalam probate action. Okay, succession and trustees basically dia nak tunjuk with regard to distribution issue lah. Distribution issue and also apa ni, berkenaan dengan duties ya, duties of personal representative. Kan? Kalau you baca kes-kes ni, kes-kes yang okay, banyaklah dia come across the topic yeah. So make sure you mahirkan dengan kes-kes yang boleh cover banyak topik lah eh, so that you boleh apply the principle tu yeah. Okay, so hari kita tengok administration action. Basically kalau ikut ikut course online ni, dia berbincangkan kes-kes saja lah, yeah. Kalau you tengok kes-kes ni, kita dah baca dah semua ni kes ni okay. Tan Sri, Datuk Syed Kecik eh. Kita nak tengok macam mana administration action apply dalam kes ni eh. Ong Su Kyuk eh. Jasbir Singh eh. So kes yang administration action. So I bawa satu kes lagi on yang latest recent cases on administration ini action Muhammad Aslam Khan, Syed Gulam eh, 2020. Kita tunjuk macam mana dia apply dalam konteks administration action. Okay, so before we move to read the topic ya. I would like to make apa ni, several reminders ya. Quick reminders ya, especially on attendance. Okay, eh, faham attendance ni memang e-learning guideline pun dikata attendance boleh ambil daripada penghantaran tugasan pelajar. Okay, so I believe that semua akan hantar tugasan lah. Jangan tak hantar tugasan ya, sebab tugasan ni untuk probate ni and especially PSAG subject lah eh. Dia punya tugasan dia weightage dia tinggi. Kalau weightage tinggi 60% out of 100 eh.
So kalau you tak hantar mana-mana tugasan, dia akan affect so much lah your marks, ya. Yeah. So final exam adalah 40 sahaja. Okay. So make sure you hantar ke semua tugasan, ya. Yeah. So wasiat tu baru beberapa group je consult I. Dalam dua group je kot. Group lain yang mungkin kita tak buat lagi ke, ataupun mungkin sedang buat ke, prepare tak ada masalah. I bagi deadline sampai akhir semester, ya. To submit dekat goals. Okay. Itu pun mungkin ada yang tak dapat nak memahami instruction tu dengan jelas. Pokok ataupun instruction tu kurang jelas. I dah baca balik instruction tu. Clear kan? You kena prepare WIS according to WIS Act. Itu instruction dia. So you kena buka WIS Act lah in order to prepare your WILS. Yeah? So bila cakap pasal WIS Act, meaning that you are preparing, you need to prepare a WIS for non-Muslim. Okay, so prepare non-Muslim's WIL. Eh? Instruction adalah itu, bukan wasiat Muslim. Eh? Sebab probate, apa ni, kalau kita nak draft wasiat orang Islam tak ada masalah, cumanya dia sebab apa, civil lawyer, ialah memang civil lawyer, kalau you tak practice syariah, macam mana nak pergi mahkamah syariah kan, ya, yeah, so you tak ada ground. Okay, so probate ni tujuannya sebab kita tertakluk pada LPQB, ya, yeah, so kita nak belajar prepare yang LPQB minta lah, ya, yeah, yang kita that is non-Muslim sebenarnya, ya, yeah, jadi yang tertakluk pada WIS Act. Okay, sebab tu saya minta kalau ada sesiapa yang dah prepare Muslim sebenarnya, minta tukar kepada non-Muslim sebenarnya, eh. Okay, itu on the wheels, eh. Kemudian tugasan-tugasan lain oleh Puan Roslina, so make sure you submit sebab dia pun perlu settlekan marks dan serah kepada faculty within period, eh. Biasanya kita bagi masa dia, kalau dia minta deadline tu, you patuh je lah pada deadline dia, eh. Okay, satu lagi, I nak minta kelas rap jugalah, eh. Syami, eh. Syami ada Syami? I nak minta Syami tolong. Right, collectkan kesemua tugas, soalan tugasan daripada Puan Roslina, sebab I nampak hari tu ada juga grup yang dapat soalan tugasan yang sama, kan? Macam tu ke cara ni? Ah, betul doktor. Semua TLB dapat soalan yang sama. Ah, semua TLB. Dia, okay. dia kami contoh untuk Seda ni. Untuk Seda ni we are given few scenarios and each firm kena pilih scenario manalah yang nak pilih. Basically dia punya scenario tu semua sama untuk semua TLB. Ah, okey. Okey, boleh tak Syami, boleh tolong kumpulkan tak one set soalan, ya, yeah? Maknanya yang mana pelajar dapat, tolong serah dekat saya, eh. Untuk tujuan dokumentasi lah, eh. Alright, boleh Syami, eh? Boleh, tak boleh. Dalam, taklah urgent, dalam sebelum habis meet, eh, dalam next week pun boleh, ya, eh? Okey, alright. Okey, satu lagi update kita pun dapat baru info pro USIM, eh. Ada apa kes COVID di USIM, eh. So you pun tahu kan, you aware tak? Ada kes COVID di USIM, eh. Jadi saya rasa kalau perkara yang melibatkan nak datang ke USIM tu apa, kena bincang semula, eh. Especially punya kelas dengan Puan Eva, kan. Tapi tak apalah, mungkin you deal dengan Dr. Fadlina lah, sebab asal ni memang kita ada bincangkan hari tu, eh, nak benarkan juga ada pelajar-pelajar zon hijau, tapi dalam keadaan konteks masa ni saya rasa memang tak perlulah, eh, kita buat mana yang boleh je lah, eh, through online, sebabnya kes banyak sangat sekarang ni, kita pun bimbang juga lah benda-benda yang kita tak boleh foresee ni, eh. Jadi itulah, the thing is bila you nak execute the trial tu, you kena bincang balik lah dengan Puan Iwa, dengan Dr. Fadlina, eh, untuk tujuan assessment, kan, markah penilaian, kan. Kan, criminal pun tak buat lagi, kan. Civil yang dah start, kan. Betul. Betul. Okay, tak apalah yang tu. Sebab last time kita memang, sebab tu lah Dr. Fadlina pun tanya saya,
memang last time memang kita nak buat jugalah kalau masa tu kes macam turun sikit kan. Masa tu sebelum yang apa yang masa dibenarkan merentas negeri tu. Tiba-tiba dia halang lagi, dia halang semula merentas negeri yang tu. Kita start kat situ. So sekarang ni makin apa situasi dia semakin buruk tu. Saya tak nampak lah jalan nak ke apa pulang ke SIM tu untuk tujuan itu. Saya pun dah sampaikan pada Dr. Fadina, Dr. Fadina yang akan bincang dengan Puan Iva lah. Nak buat macam mana. Apa-apa pun markah assessment tu perlu diselesaikan lah dalam tempoh semester ini. Kalau tak nanti dia akan affect dia punya markah nak release nanti. Markah nak release untuk before apa biasa kita endorse markah tu ada deadline dia. So kita tak nak effect markah pelajar keluar lambat lah. Okay, yang itulah. Okay, satu lagi tadi saya sebut pasal attendance kan. Attendance tu macam ni saya nak cakap sekarang pun memang tak pernah kelas ni saya rasa tak pernah attendance 90 lebih. Pelajar 94 kan. Ni pun 85. So ada dalam mungkin dalam 10 orang pun ataupun dia bertukar-tukar lah. Saya sendiri frankly speaking saya tak pernah buat secara checking secara ni secara satu-satu lah nak tengok siapa datang siapa tak datang ni. Okay. Cuma diri sendiri dia tak keluar sini sekejap. Sorry. I do display benda lain lah. Saya tengah cari. Boleh tak tolong sesiapa sampaikan kepada kawan-kawan ya. Tolong saya, ni tolong saya lah ni. Minta tolong apa ni, kemukakan surat ni. Surat lah at least sebab okay, surat untuk faham kan? Surat cakap nak beritahulah kalau ada kekangan dia sudut macam internet ke apa ke kan menyebabkan tak boleh datang. Saya tak ada nak buy you dah. Memang keluar surat untuk alang exam tapi just beritahu kawan-kawan yang mungkin tak datang kelas atas faktor apa pun write in to me supaya saya boleh dokumentkan. Sebab saya tengok cara audit sekarang ni dia dah macam walaupun kita faham situasi sekarang ni berlaku pelajar tak boleh masuk kelas, lag lah apa internet macam-macam komitmen kewangan apa semua kan. Tapi bila audit tu datang in future masa di kala itu dia dah tak boleh nak feel tau konteks sekarang ni. Kita macam nak kena remind balik the situation was what. Jadi susahlah macam tu kan. Jadi kalau ada dokumen, senang dokumen tu dah bercakap untuk diri dia. Dia dah explain apa the students punya apa situasi. So bila ada dokumen tu dia tak banyak cakap sangat lah. Dia tak tanya sangat. Kita pun tak suka sebenarnya jawab benda yang macam nampak macam defensif kan. Dah buat salah tapi still nak defend diri. Macam tu lah situasi dia nak beritahu you. So yang dalam 10 orang tu minta tolong lah email me atau WhatsApp pun tak apa. Kata beritahu kekangan kenapa tak dapat datang kelas secara kerap. Right? Boleh insyaAllah Okay, tu attendance Final exam memang saya akan beritahu dalam tutorial kelas. So siapa yang attend tutorial kelas, bagi tips lah. Bukan saya nak pancing you masuk tutorial, tak. Tak, sebab saya nak bagi benda tu selaras lah, standard. Okay, so hari ni kita tengok administration action. Okay. Jangan salah faham with regard to attendance, saya faham akan kekangan. Cuma maklumkan pada saya. Setakat ni yang pasal attendance ni yang maklum pada saya seorang je. Jadi yang lain-lain tu saya tak tahu masalah ni. Okay, beritahulah supaya lecturer tu tahu. Supaya dia lecturer tak tertanya-tanya lah ni mana lah budak ni pergi. Tapi dengan diri saya sendiri, saya memang mengaku saya tak sempat nak check siapa yang datang, siapa tak datang. Okay. So kita tengok So hari ni insyaAllah sedikit je. Mungkin habis awal hari ni. Sebab topik ni pun tak panjang. Kita just macam nak enlighten balik. Sebenarnya kita benda ni kita dah go through tapi kita tak highlight this is order 18. Before this we just highlight highlighted order 71 and order 72 kan. On 71 is non-contentious probit NLA. For order 72 is for contentious probit NLA. So now untuk order 80 of rules of court yang saya bawa dengan sini rules of court untuk you. Apakah maksud order 80 ni? Adalah administration action means
an action for administration under direction of the court of the estate of a deceased person or for the execution under the direction of the court of a trust. Okay, jadi kita boleh fahamlah bentuk satu bentuk arahan daripada mahkamah berkenaan dengan harta si mati. So nanti kita akan tengok contoh-contoh di mana apakah yang dimaksudkan sebagai direction of the court of the estate of a deceased person. Doktor. Ya. Yep. Boleh besarkan doktor. Kurang jelas. Oh. Tulisan kecil. Thank you doktor. I didn't know what. Okay, boleh. Better. Kecil. Okay. Thank you. Mula dia punya format dia kecil ya. Kau boleh ke sana ni. Sekejap. Boleh? Boleh. Okay. Alright. Okay. So tadi I dah bacakan order 80. So at the same time pun you boleh tengok you punya rules of court. Buka order 80. Kita akan baca order 80 hari ni. So what is meant by administration under the law of probate? Inilah dalam konteks inilah kita akan tengok. If a dispute between the beneficiaries and personal representative persists, the beneficiaries can commence an administration action against the personal representative at the High Court to obtain directions on questions that arose during the administration of an estate under Order 80, Rules of Court. So kita boleh nampak lah kan dalam konteks ni pun maknanya ada dispute berlaku. So beneficiary boleh can come to court, boleh commence administration or action under Order 80 in order to get direction from the court for that particular question arose semasa administration of an estate. So this giving us the clue that bila benda ni berlaku. Maknanya dah dapat surat kuasa ke belum? Siapa nak try? Dah dapat ke belum? Macam dah dapat. So masa proses administration lah. Maknanya administrator or executor dah dapat surat kuasa. And then something happen yang beneficiary rasa tak puas hati ke, okay, dia rasa benda dia tak rujuk dia ke, nanti dia tunjuk contoh-contoh dia. Sudah ada surat kuasa, so you boleh bring to court nak mintakan arahan yang specific order as a result of dispute of a specific issue. By commencing an administration action against the personal representative, you can seek the High Court's directions on the determination of any question in relation to ini Order 80 lah, nak baca Order 80 A, B, C ni. A, the administration of the estate of a deceased person or in the execution of a trust. The composition of any class of person or a beneficial interest in the estate of such person or in any property subject to a trust. Or C, the rights or interests of persons claiming to be a creditor of the estate or to be entitled under a will or and or on intestacy of a deceased person or to be beneficially entitled under a trust. So you boleh baca dalam order 72 rule 2. Boleh tengok di bawah item tu. Inilah dia tadi. So action boleh dibawa ke mahkamah. Of any nak decide untuk for the determination of any of the following questions. 1, 2, 3. Dalam bentuk apa-apalah selepas mendapat surat kuasa tersebut. Administration action is not confrontational. Meaning that dia bukanlah macam contentious yang order 72. As it is not intended to remove or deprive a personal representative of the grant of representation that was issued by the High Court. Nampak itu dia punya keyword dia. So under order 80 ini, you faham yang this is only to resolve to specific issue. Bukanlah tujuannya nak revoke the grant ataupun nak remove personal representative yang sedia ada. Ataupun this is not as what we read in order 72.
yeah, for contentious. Yeah. So the primary purpose of administration actions are to resolve the difficulties faced by the interested party. Yeah. In the administration of an estate and to ensure that the estate is administered properly. Yeah. The relief that High Court may grant, among others, to direct the personal representative to provide verified accounts or to require the payment of money into court. Yeah. In addition, the High Court may direct the personal representative to do or abstain from doing a particular act. Okay. Kita tengok contoh, kita baca dalam Order 80 tu, tengok item 3. Yeah. Rule 2, item 3. So an action may be brought for any of the following relief. Contoh tadi, boleh minta court keluarkan perintah untuk require executor or administrator to furnish, if necessary, verify or verify accounts. Mungkin ada beneficiary rasa tak puati dengan cara pentadbir apa harta itu ditadbir, so dia nak tengok accounts, so kena minta direction from court. Okay. Order requiring the payment into court of money held by a person in his capacity as executor, administrator or trustee. Yeah. Order directing person to do or abstain from doing a particular act in his capacity as executor. Ini boleh cuba. Eh. Melarang ke apa-apa. Eh. Melarang daripada buat sesuatu. Kata harta tau. And order approving any sale, purchase, compromise or other transaction by a person in his capacity as executor, administrator or trustee. Yeah. Okay, approving. Yeah, order approving any sale. Yeah. And order directing any act to be done in the administration of an estate of a deceased person or in the execution of trust which the court could order to be done if the estate of if the estate or trust were being administered, yeah, under direction of court. Okay, so basically these are the relief lah, eh? The relief among the relief yang court akan provide, yeah, for the apa, claimant tadi tu. Okay, setakat ni ada soalan tak? No. Ha, clear madam. Clear doktor. Nampak, eh? Okay. Clear doktor. Okay, so kita nak tunjuk, okay. Depan ni kita tunjuk case, ya. Yeah? Okay, so who are the parties macam saya sebut tadi adalah parties tu saya sebut tadi beneficiaries, ya, but not only limited to apa PR and beneficiaries but also to creditors having claims and other person interested in the proceeding may also apply for High Court's directions on questions in relation to the estate. Okay, tu parties dia. Tunjuk kes, contoh kes. Ya. Kes-kes kita dah baca. Masih kena ingat lagi tu kes Tan Sri Datuk Syed Kecik ni. Ya. Kes ni yang anak dia tu kan. Anak from another marriage claim. Nak kata dia nak jadi co-administrator. Betul tak? Ingat tak? Sebab dia rasa apa sebab dia nak jadi co tu? Sebab dia kata apa? Sebab dia bimbang dia ditinggalkan kan? Tinggalkan dalam urusan pembahagian harta ayah dia, eh? Sebab yang dilantik sebagai administrator adalah isteri kedua, eh? Dan juga anak tu, eh? Jadi dia tak dimasukkan. Jadi what happened, court kata okay, boleh, tak ada masalah jadi co-administrator. So ini tu salah satu contoh administration action, ya, ya, yang dimohon di mahkamah. So mahkamah mengeluarkan direction supaya apa, Syed Gulam kan, Gulam kenapa nama dia, apa tu, dijadikan sebagai co-administrator. Nampak, eh? Satu lagi kes ni, Ong So Kyuk ni, kes ni dia nak, dia asking for relief from personal liability. Okay, dia dalam kes ni kalau you baca, dia macam being charged, dia administrator, eh, tapi dia kata dia act tu bukan on his personal liability, yeah. So dia dia membawa kes ni, eh, untuk supaya court kata supaya dia di release ataupun dia dibebaskan, ya, yeah, daripada peruntukan yang apa, macam mana kita kata, eh, dia tidaklah tertakluk apa saja yang dia lakukan itu bukanlah di bawah apa peruntukan wasiat, ya, tetapi atas bukan atas kapasiti dia sebagai personal representative lah, ya.
supaya dia tidak di-charge sebagai tak ingat kes ni, ya, tapi dia lebih kepada dia tidak bersalah lah, ya. Dia mohon supaya tidak bersalah, tidak dikaitkan apa apa saja action yang dia buat tu tidak disabit. Ada siapa baca tak kes ni? Oh, so cute. Yang ini tak you baca itu kan? Masa kita baca kes yang tiga tu. So, Ong So Cute ni, I minta you baca sendiri. Yeah. So, dalam kes ni, dia sebagai, kalau tak silap saya lah, dia sebagai administrator, executor of the will. Yeah. So, dia bawa kes ni untuk tujuan dia tidak disabitkan lah, sebab dia ada pihak yang mengatakan dia act on a personal liability. Yeah. So dalam konteks ni dia act on his personal tu, maknanya personal yang tidak melibatkan harta si mati. Okay, so di situ direction yang court bagi, so court agree dengan dia. Cuba tengok balik Ong So Cute ni. Sekejap. Ada dalam kes saya. Okey, saya tunjuk kes dia. Nanti kat mana? Tengah drive. Okey, orang so cute ni, ya, kes dia. The action was brought by executor. Okey. Seeking relief from personal liability in respect of certain transaction which they had undertaken. Okay, so dalam ni court dismissed the application, refusing the appellants had not acted in accordance with the provisions. Oh, silap. Okay. Hence, the present appeal, the primary issue that arose for the court's decision was whether under circumstances, the application of the trustees is better. Correct, is required. Okay. Allowing the appeal. Okay. Okay, so dalam kes appeal ni, rayuan, court telah benarkan rayuan dia yang mengatakan executor to have acted honestly and reasonably. Okay. And he is protected under section 63 of Probate and Administration Act. Ingat lagi tak kita awal-awal dulu baca section 63. They provide protection of personal liability for executor and also administrator, masa exercising dia punya functioner, all this PR, personal representative are protected under this section 63. Okay, masih ingat lagi tak section 63 punya application dia? Okay, sekejap. Okay, so on dalam kes tadi. Ong So Cute ni, okay, lebih kepada dia minta court supaya di apa, ada application of section 63 of the act lah, ya. So dia dibebaskan daripada tuduhan apa dia macam misconduct lah, ya. Misconduct towards the deceased estate. You boleh baca sendiri kes ni. So ini pun salah satu bentuk contoh administration action. Right. Okay, satu lagi kes on kes nasi orang besar ni. Kita charger telefon sayang. Charger telefon. Okay. So balik pada slide balik. Itu also cute, eh. Jasbir, kes Jasbir ni okay, masih ingat lagi kes Jasbir yang apa, anti dia ke apa, kan? Anti dia dah mohon LA kan,
So so yeah, so dia nak mohon probate tak boleh. Betul. Betul, betul. So dalam so dalam konteks ni apa dia punya administration action ya? Yalah they bring the case ya to court ya in order to apa nak justify lah yang LA yang dah dikeluarkan tu sebenarnya ada wasiat. Okay, so nakkan court keluarkan arahan ya, so nak bagi tahu yang application yang dibuat lebih awal tu adalah tidak sah. Okay, tu just bill sing. Okay. Yang ni case yang recent case ni saya nak tunjuk kat you ya, case Muhammad Aslam Khan ni, Cik Gulam ni, case 2020 ni. Okay, kes ni with regard to okay ni cerita lama eh, cerita si mati meninggal tahun 40-an 40-an ke 50-an macam tu. Okay, so kes ni timbul selepas 50 years later yang mana waris si mati sedar yang estate dia, the deceased dia punya tok nyang dia ni, tok dia ke eh, dia punya susu galuh dia, sebab dia adalah the only beneficiary, so beneficiary sekarang ni the current one, so dia sedar yang harta tu telah dijual ya, telah terjual kepada this particular fella eh. Dan dia believe that semasa dia pun cari-cari ya, kalau dia baca fakta case tu punya harta dia tu dulu ada pentadbir, one pentadbir telah dilantik untuk menguruskan harta si mati. So what happened? Okay. So what happened? Dia telah transfer, ya, si administrator tadi telah transfer the particular deceased estate to him. Eh? Dia transfer kepada diri dia. Maksudnya dia, the administrator tu, dia dah buat misconduct lah. Eh? Dia transfer tanpa direction of the court. Eh? Kalau nak buat transfer kan kena dapatkan perintah mahkamah kan, ya, yeah? Order for sale ke apa kena dapat perintah mahkamah kan, tak dia buat masa particular 1958 macam tu kan, dia dah transfer dengan surat kuasa yang dia ada sebagai pentadbir, ya, yeah? Dan lepas tu dibeli oleh beberapa orang lagi lah, eh, so bila si yang apa jumpa ni Muhammad Aslam ni jumpa tengok dah ada pemilik yang lain. So sepatutnya property tu masih lagi atas nama si mati. Jadi benda tu bila bawa ke case ya, administration action ni untuk nak melihat ya. Ni ya, tengok dia punya persoalan dia tu. Transfer of property ya, administrative action against respondent premise on acts of forgery, fraud, illegal of unlawful means to effect transfer of property. So mana kata kat sini nak tunjuk yang administrator masa ayah dia meninggal dulu telah transfer the deceased property dengan cara ni forgery, fraud, illegal and unlawful means. Okay, so dalam kes ni terjawab lah, memang dia adalah sole beneficiary of deceased estate. Yeah. So dia ada locus standi to bring the action, dan sebab itu adalah harta kepada harta keluarga dia adalah legal heirs yang sah, eh. Legal heirs waris yang sah, yeah. So kat sini kalau you baca kes ni memang court kata ya, dia ada locus standi dan terbukti yang administrator at the particular time tu telah buat unlawful action, yeah, sebab dia transfer the property without order from the court. Yeah. So court pun mengarahkan mengarahkan supaya segala bentuk ownership pada waktu itu dibatalkan, ya. Yeah. Baca interesting case to be read, ya. Yeah. Boleh baca case tu, ya. Yeah. 2020. Yes, ada juga isu indivisibility of title apa semua sebab title tu dah nama current owner, eh. Tapi bila dirujuk bila di dibuat pencarian tu sebenarnya tidak berlaku jual beli yang sah, eh, kerana administrator pada waktu itu telah transfer dengan secara illegal. So the transfer of property liable to be set aside. So boleh baca tu, eh. In section 60 ni kalau you buka PAAU, ada PAAU tak? Buka PAAU. Okay, section 60 ni with regard to okay, power of personal representative to dispose of property. Okay,
So perlu dengan arahan mahkamah. So kuat highlight section 60 ya. Kalau against mana-mana administrator against section 60 ya, sebab bawah section 60 ni di bawah part 5 with regard to powers, rights, duties and apa obligations of representative. So all PR are subjected ya, are subject under all these provisions under part 5 of PAA. So against this provision yang akan menyebabkan kesemua apa apa saja yang dibuat tu adalah satu yang illegal lah, against the law. Alright, Muhammad Aslam. So they bring the case ya, bring the case to court ya, untuk mendapatkan specific arahan ya, direction from the court ya, supaya harta yang dimiliki oleh apa dia punya apa apa waris dia tu ya, ditukarkan atas nama yang berhak. Sebab dia nak di sini kita highlight duties tadi tu, duties of the personal representative. Okay, so by key dekat situ, so court pun keluarkan arahan. Okay, memang terbukti semua, berjaya membuktikan ke semua tu sebagai fraud, forgery, illegal transaction semua. So ab initio, void, ab initio. The transfer made to the respondents, with regard to this estate menjadi batal, terbatal. Right? Okay, itu ada antara kes-kes yang ada lah yang saya bawa. Banyak lagi kes, kebanyakan kes yang order 80 ni, you boleh nampak lah dia bring specific issue ya, with regard to administration of personal representative, be it administrator or executor. Right? So, I nak tunjuk you satu contoh. Ni Puan Rosina juga share dengan kita. Course paper. You juga to order 80, I dah masukkan dalam goals. Okay, you boleh buka you punya goals. Mana dia? Dia buka. Okay, boleh share tak? Okay. Saya tunjukkan course paper yang related. Okay. Okay, yang ni ya. Dah tengok tak yang ni? Okay, ni course paper Puan Rosalina lah ni. Okay, nampak tu? Aturan 80. Okay, ini dia punya notis pelantikan peguam cara. So, lantik Puan Rosalina, Siti Rohani ni pemohon. Okay, so dia buat sijil perakuan segera. Pemohon seperti di atas, yang ini memperakui bahawa pendengaran saman pemula ini adalah perlu disegerakan. Okay, bentuk saman pemula Nampak? Saman pemula. Okey, bahawa pendengaran semula ini adalah perlu disegerakan atas alasan bahawa Asmah, bonda, aib mak dia, mak pembada pemohon, kini mengalami pendarahan otak yang ketika umur beliau telah menjangkau 68 tahun dan tidak berkeupayaan dan sering sakit dan memerlukan penjagaan sepenuh masa. Dan oleh itu pemohon memohon supaya diri beliau dilantik sebagai penjaga atau pemegang amanah dan dibenarkan untuk menguruskan segala urusan pengeluaran wang dari mana-mana akaun bank dan untuk menguruskan mana-mana harta bonda pemohon secepat mungkin bagi tujuan kegunaan perbelanjaan perubatan untuk bonda pemohon. Okey, daripada sini kita fahamlah, okey, dia nakkan court direction supaya dia boleh menguruskan mak dia. Jadi kita kata, kenapa dia nak uruskan mak dia? Mana pentadbirnya, kan? Mana pentadbir yang sekarang? Okey. Alright, kita tengok. Okey, ini sama saja perubahan. Ada tarikh. Kemudian, okey, dia punya saman pemula, benarkan hadir, okay, appear before registrar, okay, okay, dan mendengar permohonan pemohon untuk satu perintah, inilah ni, inilah dia punya permohonan pada mahkamah, satu perintah diberikan kepada pemohon bagi membenarkan pemohon dilantik sebagai penjaga atau pemegang amanah, diberikan kuasa untuk mengurus, mengeluarkan dan menggunakan apa-apa wang milik Asmah dan atau menguruskan apa-apa urusan penerbangan bank, jual beli harta atau saham atau apa-apa aset milik Asmah bagi tujuan menampung urusan membiayai kos perubatan Asmah. Okey, sebenarnya tujuan apa semua dibuat ni adalah berkenaan dengan tujuan kos perubatan mak dia. Kos permohonan ni tanggung dari wang atau hasil juga ya. Permohonan apa saja kos daripada permohonan ni akan diambil daripada Asmah lain-lain relief. Okey.
So alasan ringkasnya adalah inilah, Asmah mengalami masalah medikal, pendarahan otak, perlukan wang banyak, perusahaan perubatan usia lanjut merumitkan kesihatan, kos perubatan tinggi mahal. Lain-lain adalah dalam, boleh dilihat dalam affidavit sokongan. Okey, kita tengok affidavit sokongan dia. Okey. So ni affidavit sokongan. Wah ni, okey. Dia adalah anak kepada Asmah. Anak juga kepada Syekh Raihan, bapa. Bapa saya meninggal dunia. So ini terjawab lah. So selama ni bapa dia lah yang menguruskan. Mak, yang menguruskan apa urusan mak dia. Okay. Okay, so bila bapa dia mati, meninggal dunia. So dia lah yang minta direction daripada mahkamah supaya dia boleh menjadi penjaga. Supaya bila dah dia jadi penjaga, direction daripada mahkamah, so dia boleh keluarkan segala bentuk apa duit ke, saham ke, nak proceed with nak jual harta ke apa. So dia ada kuasa daripada mahkamah. Okay, memerlukan ni kos perubatan semua. Okay, dengan kematian bapa, so highlight sini, segala urusan penjagaan ibu dipikul oleh dia dua adik-beradik. Okay, kemudian ni paragraf 5 ni lah. Berikutan kematian arwah, kami telah mengalami kesulitan untuk menggunakan wang dari akaun ibu kami bagi tujuan urusan perubatannya, termasuk urusan penjagaan dan pemberian ubat. Oleh yang demikian, kami sebagai waris kadim ingin memohon untuk membuat permohonan. Okey, mengeluarkan untuk tujuan kuasa mak dia lah. So dia pun ini standard biasa lah bawah ni. Dia exhibitkan semua. Ayah dia meninggal dunia. Dia punya contoh-contoh dokumen ni lah. Apa yang dia exhibitkan tu. Dia beradik dua orang. Okay. Yang ni on surat persetujuan. Okay, adik-adik dia pun setuju melantik kakak dia sebagai pemegang amanah. Okay, ni contoh administration action. Okay. Ini dalam konteks dia nak uruskan harta ni lah. Sebab you kena bezakan lah administration action dengan permohonan LA. So yang ni so segeralah ni urusan dia. So dia boleh terus menggunakan ni tujuan nak menguruskan je akaun-akaun ni. Ini tujuan dia contoh. This is not LA. Jangan confuse dengan LA. So this administration action apply to apa permohonan yang spesifik tadi lah. Support akan grant specific relief lah for this application under order 80. Okay, contoh. You boleh tengok dalam GOS. Ada upload dalam GOS. Okay, so basically itulah untuk administration action hari ini. So ada soalan? Ada soalan tak untuk administration action? Okay, basically dia bersangkut paut dengan duties pentadbir harta. So dia akan mohon spesifik permohonan pada mahkamah supaya mahkamah boleh keluarkan specific relief lah, relief untuk tujuan permohonan tersebut. Okay, so boleh guna order active with regard to the deceased estates. Yang tadi tu permohonan tu melibatkan juga harta si mati ayah jugalah untuk menampung keperluan kewangan mak dia tadi. Keperluan perubatan, request perubatan mak dia. Contoh tadi tu. Doktor. Ya. Kenapa yang dalam proses tu tadi tu dia tak apply LA di bonus non? Macam mana? Kan nak apply. Saya tak dapat berikan.
Okey, dia macam ni, dia tujuan dia lebih kepada tujuan untuk mentadbir, macam dia nak selesaikan. Kalau yang tadilah tu, dia nak dia bukan tujuan dia nak distribute harta. You kena beza. Kalau LA, dia punya function tu, dia kena selesaikan urusan distribution of estate kepada waris-waris yang hidup, waris-waris yang ditinggalkan. Okay, so untuk administration action ni, dia serve particular purpose sajalah. Okay, macam tadi tu, dia just untuk nak menguruskan harta-harta tadi untuk tujuan nak uruskan kos perubatan mak dia saja, tak lebih daripada tu. Kalau if it happen that found later that dia guna untuk tujuan dia, so mana-mana pihak yang ada interested party boleh claim dekat court lah, dia dah buat, dia dah against, sebab dia bukan, dia hanya pemegang amanah, penjaga, guardian je. Dia bukannya pentadbir yang ada surat kuasa untuk distribute the estate kepada sesiapa ahli waris. So boleh kena bezakan yang itulah. Doktor, saya nak minta kepastian. Selalunya bila dah dapat surat kuasa mentadbir, pentadbir dah boleh angkat sumpah dan jalankan tanggungjawab, betul tak? Normal way lah. Yeah. Jadi andai kata kalau pentadbir lambat untuk mentadbir dan mengurus harta, jadilah macam case apa yang dalam course papers doktor tunjuk tadi, yang mana beneficiary macam gesa buat macam gesa untuk dipercepatkan proses pentadbiran mengurus harta tu untuk urus mak dia, sebab dia nak perlukan duit untuk urus mak dia, macam tu. Okey, sekejap. Okey, gesa ialah dalam konteks dia, keperluan dia sebab mak dia kritikal kan, sakit kan. So kalau you apply LA untuk apa, LA maknanya you apply LA yang ayah dia lah yang meninggal dunia kan. So LA tu of course akan ambil masa yang lama kan, betul tak? Kita selalu baca dalam proses mohon LA ni. Yang tadi tu, sekejap, soalan aku tak dengar lah. Sekali lagi, Kak I punya ni tak ni. Soalan Kak I dengar tadi tu. Tadi yang Imran tanya tu, ya, yang ayah dia tak nampak lah course paper dia display, dia exhibitkan apa nama, surat kuasa yang telah keluar sebelum tu kan. Tapi yang diberitahu ayah dia telah meninggal pada 2013. Ya, 2013 ya. Kita tengok pun ini tadi course paper tadi. Permohonan ni pada tahun 2014. Betul lah tu. Ya. So kita faham ya, daripada permohonan ni ya, selama ni ayah dia lah yang boleh keluarkan apa, harta meaning that bila ayah dia ada tu, ayah dia yang mengurus lah, ayah dia yang guardian ya, sebab account pun kalau tengok tu account bersama, harta pun mungkin harta ayah dia . Dalam konteks ni dia lebih segera lah kalau you mohon LA. Okay, you mohon LA, dia akan ambil masa yang lama sebab you kena buat macam-macam proses kan. You kena buat penolakan waris mungkin tak lama lah sebab ada anak pun dua orang je kan. Proses untuk nak file-filekan yang berkaitan tu. Administration bond, pengecualian bond, dah settle lepas tu dan baru boleh last kali tu dapat angkat sumpah semua. Dan baru keluar distribution order. Sebab dalam kes ni memang tak ada wasiat lah. Cuma dalam kes ni dia ada spesifik permohonan untuk nak segerakan, nak minta arahan daripada mahkamah supaya dia boleh deal with the property in order to cukupkan untuk tujuan kos perubatan mak dia. Sebab kalau tengok senarai harta dia pun, senarai harta pun memang melibatkan ayah dia lah . Sebab kalau you tak mohon LA, you tak boleh deal dengan harta ayah dia ni. Sebab tak ada LA lagi. Sebab ayah dia meninggal dunia tu tak ada LA lagi. Okay. So kalau you cakap tu dalam konteks nak segerakan proses supaya boleh guna akaun-akaun
ataupun nak deal dengan harta-harta yang ada dalam atas nama mak dengan ayah dia tu, then betul lah, disegerakan. Kalau LA mungkin ambil masa yang lebih lama, so tak sempat nak guna untuk kos perubatan, dibimbangi lah, tidak sempat digunakan untuk kos perubatan mak dia tu. Okay. Okay, doktor. Satu lagi. Yes. Saya nak tanya tentang order 80 tadi tu. Yes. Order 80 ROC tu hanya untuk fokus kepada administration action. Maksudnya kita memang betul-betul nak mengurus dan menjagalah, memegang harta selepas dapat surat kuasa. Tak ada apa-apa lagi. Apa poin penting dalam 80 selain daripada kita boleh gunakan untuk gesa dan mempercepatkan pengurus pembahagian harta tu. Kalau you buka rules you tadi, I pun ada tunjuk tadi dalam slide tu, item number 3 tu, kalau you boleh tengok tu. Sekejap, buka balik slide tu. Item number 3. Okay. Ni. Buka besar sikit. Okay. An action may be brought for any of the following relief. Okay. Dalam tujuan dia nak minta executor or the administrator furnish dia punya accounts atau verify accounts. Nampak kan dalam konteks A ni dia boleh minta daripada mahkamah supaya mahkamah keluarkan perintah supaya executor atau administrator yang terlibat tu furnish documents atau verify accounts yang dia yang sepatutnya buat lah kan. As administrator, executor, you need to create account kan, specific account. So kalau ada beneficiary nak tengok account, so executor, administrator sebenarnya boleh bagi je kalau dia tak nak, reluctant tu. Yang mana beneficiary pun mungkin ada rasa dia rasa doubt ke apa ke dengan perusahaan dia. So dia pun tak nak tunjuk, so boleh minta arahan daripada mahkamah untuk order 80 lah, menggunakan order 80. Okay. Satu lagi dia boleh juga order requiring the payment into court of money held by person in capacity as executor. Boleh pula requiring the payment into court of money held. So minta mahkamah untuk perintah certain bayaran lah. Bayaran. Okey, daripada eksekutor tersebut. Daripada eksekutor atau administrator tersebut. Okey, order directing a person to do abstain, menghalang dia daripada certain act. Semasa dia dalam capacity as executor or administrator, menghalang dia daripada mungkin to proceed dengan sale ke, atau proceed untuk tujuan-tujuan administration of estates lah, and order approving any sale, purchase, and order directing any act, nampak ni kat sini yang besar ni, order directing any act to be done in the administration of the estate of the deceased person or in the execution of a trust which the court could order to be done if the estate or trust were being administered or executed as the case may be under direction of the court. So boleh nampak daripada sini, boleh mohonlah atas tujuan yang berkenaan dengan administration of estates by the executor or administrator. Tapi dengan ingatan tidaklah menyebabkan kalau action you nak revoke the, you tak puas hati langsung dengan surat kuasa tu, dah buka order 80 lah, itu order 72. Itu dah lain dah cara nak mohon berlain kan. Okay, cara masuk pun ni kena file read. Okay, kalau yang ini untuk this particular relief. Itu relief. Okay, yang ni kalau you baca yang item number 2 ni. Kan, any question. Any question as regard to apa saja matter arising from administration of estate? Any question? Kalau yang nombor 2 ni, dia nak minta clarification lah kan?
daripada apa, daripada administration yang yang executor ataupun administrator tu sedang pegang. Yes, betul. Betul? Okay, jadi kalau silakan, silakan. Tak apa, tak apa. Apa dia? Tak apa, teruskan. Jadi kalau ikut kefahaman saya, order 80 ni dekat dekat rule 2 kita tengok kepada dia ada general provision dan dia ada itu untuk dekat sub rule 1. Dekat sub rule 2 dia cakap kita boleh buat kita boleh initiate an action untuk minta clarification ataupun determination. Okay. Yes. Clarification ataupun determination tu adalah dekat paragraph A, B, C. Dan kalau kita tengok dekat dekat sub rule 3, dia cerita tentang relief. Maksudnya kita nak, macam saya cakap tadi lah, nak gesa ataupun kita nak minta relief A dekat paragraph A, B, C, D, E daripada administration, daripada harta yang itu sahaja. Yes, betul. You're right. Okay, so baca order 81 tu basically dia dah bantu you lah daripada 1, 2, 3 tu untuk nak fahamkan apakah administration action related when it comes to apa administration arrested by the executor and also administrator. Okay, apa saja isu yang arise ya, tidak menyebabkan confrontational lah. It's not a confrontation punya ways ya, tapi dia adalah satu bentuk mana kata nak minta arahan daripada mahkamah lah untuk settle certain issue yang arising from administration of deceased estates. Tapi yang I tunjuk course paper tu mungkin kalau you boleh tanya, kalau you tanya Puan Ruzina pun lagi bagus sebab dia siap, dia sediakan kan. Mungkin ada juga mungkin ada, dah ada surat kuasa yang dipegang oleh ayah dia. Kita tak tahulah ayah dia mungkin pentadbir harta yang tersenarai, antara harta yang tersenarai. Mungkin juga kan. So bila ayah dia dah mati, sebab dia masukkan paragraf fakta berkenaan kematian ayah dia tu menyebabkan mereka ni tak boleh nak uruskan kewangan perubatan mak dia kan. Saya faham macam itulah. So disebab kematian ayah dia tu, so diorang apply under order 80 untuk nak menggerakkan proses nak menggunakan apa duit-duit yang mungkin atas nama ayah dia sebagai pentadbir harta. Macam tu. Mungkin lah. Okay, so kita nampak yalah, kalau dalam tu memang administrator dia memang tak boleh function lah, dah meninggal kan. Tapi macam soalan you tadi, kenapa tak minta di bonus non kan? Tapi mungkin di bonus non pun perlukan apa masa yang panjang sebab when it comes to LA, selalu LA dia akan proses macam LA lah. Tahu lah LA kan, the process dia it's not straightforward. You kena filekan, masukkan file beberapa kali. It's not satu filekan semua terus dapat order, tak. Kena settle one by one. Ambil masa pun biasa kalau tanya practitioner, kalau when it deals with LA tu, dia akan ambil masa 2 hingga 3 tahun. Orang sedang sakit kan, faham lah urgency dia. Okay. Tapi kena ingat ya, dia punya administration action tu untuk for that particular purpose lah. Dia tak bolehlah melangkawi direction from the court ya, for that particular purpose. Okay, so alhamdulillah dah, kita pun dah tamat lah untuk topik yang nak tamat untuk yang saya punya part. Yang patutnya ada lagi yang amanah raya tu, insyaAllah Cik Rafi akan deliver. So I'm wishing you all the best untuk coming exam ni. Okay, bitaufiq wa najah insyaAllah. Faiza azamta fatawakkal ala Allah, insyaAllah khair. So kita untuk grup-grup yang akan berjumpa lagi untuk sesi tutorial petang ni pukul 3.04. So esok ada lagi 3 grup tu, insyaAllah kita akan tengok
soalan-soalan lah. Kita buat cepat tengok satu set je kan. Basically satu set pun dah boleh, dah menunjukkan apa dia punya standard dengan format tu. So no worries. Cuma mungkin format-format yang disebut tadi, I sebut sebelum ni, mungkin yang tak nampak mungkin ada jugalah soalan macam write short notes. Write short notes ni dia punya soalan memang nampak macam mudah, tapi kena be careful kalau you are not really aware dengan mana-mana yang apa term yang you nak kena jawab tu, you akan hilang banyak markah. Itu je dia punya risiko dia. Daripada you menjawab soalan macam tu, better you attempt yang soalan problem yang bila you ada argument, you akan dapat markah lah. Pilih soalan yang you betul-betul confident nak jawab. So insyaAllah, selawat banyak-banyak. Dibukakan kata mata hati, diterangkan hati untuk menjawab soalan dengan baik, insyaAllah. So saya doakan semua segala urusan pelajar-pelajar semua di hujung-hujung semester ni, banyak mungkin tugasan-tugasan yang banyak ni nak disettlekan. So, semoga dipermudahkan. Okay. So saya, kita boleh tangguhkan lah, kita habiskan sawah lah ini. Kita tangguhkan dengan tasbih kifarah surah wal'as. Alhamdulillah, attendance sangat apa memberangsangkan hari ini. Okay. So take care everyone. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.